Ingat belum? Benda yang haram, yang pertama benda yang haram ni apa dia? Sumber rezeki kita ni haram, pendapatan duit kita ni haram. Rasuah. Kadang-kadang tuan-tuan, rasuah ni orang nampak macam makanan yang paling lazat dah sekarang ni. Lah ni tuan-tuan, orang dia tak panggil rasuah. Ni aku nak panggil rasuah ke hang. Bunyi kasar tak? Kasar. Suruhanjaya pencegahan rasuah. Wei, depa kata takut lagi duk bagi rasuah. Dia tukar ni bukan rasuah, ni duit kopi. Ni bukan rasuah, ni duit teh. Diceritakan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma cerita apa dia? La yaqbalu shalah, la yaqbalu Allah shalatan mri'in fi jawfihi haramun. Tiada menerima Allah Ta'ala akan semayang seseorang yang ada di dalam perutnya menatang benda yang haram. Ha, terjemah lagu tu baru tu dah. Orang yang duduk minta kedara, hak duduk dalam perut dia, benda-benda yang haram, Allah Ta'ala tak terima solat orang. Na'udzubillahi min. Orang yang selalu makan, orang yang selalu minum, yang masuk ke dalam mulut dia benda-benda yang haram, sama ada berbentuk makanan ataupun minuman, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalullahu salatan mri'in fi jawfihi haramun. Allah tidak akan terima ibadah salat, dan ulama kata ibadah-ibadah yang lain, orang yang di dalam perutnya terkandung perkara dan makanan-makanan yang haram. Na'udzubillahi min zalik. Ingat belum? Benda yang haram, yang pertama benda yang haram ni apa dia? Sumber rezeki kita ni haram, pendapatan duit kita ni haram. Rasuah. Kadang-kadang tuan-tuan, rasuah ni orang nampak macam makanan yang paling lazat dah sekarang ni. Ar-rashi wal murtashi fin nari. Orang yang memberi, yang menerima, memberi rasuah ni, dua-duanya di dalam neraka. Pemberi dan penerima, dua-dua dalam neraka. Tetapi bagaimana cara lah ni kita nak nampak rasuah tu jadi halal? Kan akhir zaman ni manusia cukup pintar di dalam membuat packaging, bungkusan. Benda yang haram kalau dibungkui bagi cantik, dia akan jadi halal. Daging babi dicop daging sapi, dalamnya daging babi, bungkusannya daging sapi. Lah ni tuan-tuan, orang dia tak panggil rasuah. Ni aku nak panggil rasuah ke hang. Bunyi kasar tak? Kasar. Suruhanjaya pencegahan rasuah. Wei, depa kata takut lagi duk bagi rasuah. Dia tukar ni bukan rasuah, ni duit kopi. Ni bukan rasuah, ni duit teh. Perkataan rasuah itu ditukar bungkusannya kepada duit teh, kepada duit kopi. Jadi halal-halal. Sebab tu saya nak cadang kepada kerajaan, kena tukar Suruhanjaya pencegahan rasuah kepada Suruhanjaya pencegahan duit kopi dan teh. Masuk mahkamah, eh, hang terima rasuah? Tak, dia kata ni bukan duit rasuah, duit teh. Teh menetang apa, ambil ke 30 ribu? Betul tak? Kopi apa, ambil 120 ribu? Tuan-tuan, dia ada orang dia main daripada yang tu, sumber pendapatan dia rasuah. Eh, dia kata saya ada ustaz, saya dak, saya cikgu rasuah, mai kok mana? Bukan budak tingkatan satu, tingkatan dua nak rasuah cikgu. Cikgu mengajar sekolah mana? Saya pula mengajar sekolah buta dan bisu. Siapa nak rasuah saya? Betul? Betul. Iyalah cikgu. Pendapatan cikgu tu memang bersih lah. Tapi cikgu pi beli pula makanan yang tak tahu sejauh mana kehalalan dia. Balik sumbat masuk dalam mulut anak, balik sumbat dalam mulut bini. Haram juga lah cikgu, walaupun gaji cikgu tu halal.